Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okey, bertemu kita sekali lagi dalam subjek Engineering Geology. Okey, pada kali ini kita akan masuk chapter 5 berkenaan dengan Geological Structure. Okey, so pada pertemuan kali ini saya akan fokus pada part A yang mana mungkin saya akan memberi fokus kepada definition of geological structure dan rock deformation. Okey, walaupun kita ada beberapa subchapter termasuk hole, fault, joint, competence and incompetent rocks and conformity. Okey, jadi tanpa membuang masa, kita teruskan slide kita pada hari ini. Berkenaan dengan geological structure, pernah tak kita melihat struktur-struktur geological yang terdapat di sekeliling kita? Okey, sebagai contoh, gambar yang di hadapan ini, okey, folded rock in the Calico of Southern California. Pernah tak kita nampak struktur ni di Malaysia? Okey, ataupun di kawasan di luar negara lah. Contohnya di Southern California. Okey, struktur ni kita panggil folded. Dia ada nama spesifik dia. Okey, seterusnya gambar ini, okey, struktur ini kita panggil dia chevron fold. Okey, pernah tak kita tengok dia? So, mungkin kita tak pernah tengok, tapi ada di lokasi-lokasi tertentu di seluruh dunia. Okey, gambar yang seterusnya adalah non-conformity structure. Okey, dan seterusnya adalah normal faulting. Okey, so sebenarnya kita akan melihat dari segi jenis-jenis struktur geologi. Okey, sebab kalau kita tengok gambar yang saya tunjuk ni adalah general berkenaan dengan geological structure. Walau bagaimanapun, setiap geological structure dia ada pengklasifikasian dia sendiri. Okey, sebagai contoh gambar yang pertama ni folded rock. Mungkin kita akan tengok nanti syncline, anticline, okay, monocline dan sebagainya. Okey, grup-grup dia. Okey, dan chevron ni adalah dalam kumpulan folded rock. Okey, dan kita juga mungkin akan tengok juga nanti non-conformity, kita ada unconformity, dalamnya kita ada non-conformity, kita ada paraconformity, kita ada disconformity dan sebagainya. Dan juga begitu kita akan tengok normal faulting. Okey, so kita ada normal faulting, kita ada reverse faulting, kita ada oblique dan sebagainya. Jadi struktur ini adalah secara general berkenaan dengan apa yang kita akan belajar dalam chapter 5. Alright, so now we go. Okey, sebelum kita pergi jauh lagi dalam chapter 5 ini, perkara pertama yang perlu kita tahu, yang mesti bermain di dalam fikiran kita adalah apa itu geologic structure. Apa yang kita faham tentang geologic structure? Okey, secara asasnya, geologic structure is any features in rock mass that result from deformation such as hole, joint and fault and any structure yang berlaku dekat dalam rock mass. Dalam erti kata yang lain, sebarang bentuk perubahan bentuk yang berlaku di dalam struktur batuan. Okey, macam fold adalah lipatan, joint adalah sambungan dan fault adalah kita boleh kata gelinciran lah. Alright, fault kegagalan gelinciran lah. Alright, so seterusnya geological structure are resulted from the powerful tectonic forces that occur within the earth's crust. Dalam erti kata yang lain, secara asasnya geological structure ni terbentuk disebabkan oleh tekanan ataupun daya tektonik yang sangat power, okey, yang sangat kuat, yang menyebabkan kerak bumi ini bergerak, dan pergerakan inilah menyebabkan terbentuknya bentuk-bentuk batuan yang pelbagai ini. Okey, seperti mana yang pernah kita belajar dalam chapter 1 berkenaan dengan tectonic forces, yang mana pergerakan antara convergence, divergence, okey, dan kita ada horizontal movement. Ini adalah sebahagian daripada faktor-faktor yang menyebabkan berlakunya deformation of rock structure. Okey, ini adalah contoh yang menyebabkan berlakunya rock deformation. Okey, sebenarnya what is rock deformation? Apa yang bermain di fikiran kita berkenaan dengan rock deformation? Apa yang kita faham tentang rock deformation? Okey, rock deformation arises because large parts of a lithospheric plate have been moving relative to each other throughout geological time. Dalam erti kata yang lain, dia melibatkan pergerakan plat, okey, lithospheric plat lah yang sangat besar ni, dia bergerak, okey, antara satu sama lain, mengambil masa yang lama lah, okey, menyebabkan pergerakan ini yang seperti mana yang kita tahu akan menyebabkan sama ada pelanggaran ataupun pemisahan antara satu sama lain. Okey, seterusnya, the movement of these plats, okey, generate stresses that lead to both compression, collide and tension, stretch. Okey, kita pernah tengok sebelum ni, kalau dia compress kita boleh kata dia sebagai convergence. Okey, kalau dia terpisah kita panggil dia tension ataupun divergence. Alright, so the rock comprising the crust respond to such stresses by undergoing
changes of shape, okey, menyebabkan perubahan bentuk. Therefore, various geological structures are developed which provide a record of type of deformation. Pergerakan inilah menyebabkan berlakunya pelbagai bentuk struktur geologi diakibatkan oleh pergerakan plat lah. Alright, compressional, tensional and shearing forces acting on rocks may cause them to form pull, foul, joint, unconformity and etc. Okey, disebabkan compression ataupun kita panggil mampatan, tegangan, ricihan, daya ricihan yang bertindak balas antara kontinen lah, plat-plat yang besar ini, okey, menyebabkan pembentukan fold. Fold ni kita akan tengok dalam bentuk lipatan. Okey, sebab lipatan ni batu bukan hanya kain atau kertas saja boleh lipat, batu pun boleh lipat. Okey, tapi dia ada syarat-syarat tertentu. Nanti kita akan tengok. Okey, foul. Okey, foul ni adalah kegagalan secara ricihan lah. Okey, dan kegagalan ini juga dia ada syarat dia bagaimana dia boleh berlaku, dekat mana dia berlaku, suhu dia yang bagaimana yang menyebabkan dia berlaku. Kemudian joint. Okey, apa yang kita akan tengok, bagaimana joint ni berlaku, macam mana dia terbentuk, dan unconformity. Okey, bagaimana unconformity itu berlaku. Okey, apa itu conformity, ada berapa jenis conformity, dan dalam masa yang sama nanti kita akan tengok berkenaan dengan incompetent dan competent rock. Okey, right. Stres sebenarnya dia sangat berkait rapat ataupun sangat mempengaruhi rock deformation. Okey, tapi apa itu stres? Okey, kalau kita tengok di sini, stress is a force that acts on rock sometimes to also change its shape or volume. Okey, dalam erti kata yang lain, stres ni adalah satu daya yang mana kadang-kadang menyebabkan ataupun memberi kesan kepada perubahan bentuk ataupun isi padu sesuatu struktur batuan. Okey, there are many different type of stresses like shearing. Shear adalah ricihan, tension, terikan, deformation, perubahan, dan compression, mampatan. Okey, next kalau kita tengok di sini, shearing, tension and compression work over million of years to change the shape and volume of rock. Dalam erti kata yang lain, okey, daya-daya ini bertindak balas bukanlah dalam suatu masa yang singkat, tetapi sebaliknya dia mengambil tempoh yang lama untuk menyebabkan perubahan struktur batuan tersebut. Okey, walau bagaimanapun ada sesetengah keadaan menyebabkan berlaku dalam tempoh yang singkat. Contohnya fold. Okey, dan kalau kita tengok foul, dia struktur yang berbeza. Okey, nanti kita akan tengok. Alright, kemudian kalau kita tengok kat sini, tiga daya utama ini adalah compression, tension dan shear. Every rock has a limit beyond which is cannot continue to respond to stress by deform and will therefore structure as. Okey, kalau kita tengok kat sini, sebenarnya setiap batu dia mempunyai had dia sendiri, yang mana had ini menyebabkan dia tidak boleh berubah. Okey, bila dia tidak boleh berubah bentuk, jadi dia akan pecah lah. Okey, sama ada dari segi dalam erti kata yang lain, brittle ataupun ductile. Okey, apa itu brittle, apa itu ductile, nanti kita akan tengok lebih lanjut. Secara kasarnya brittle ni bersifat rapuh lah. So macam kaca dia rapuh, dia tak boleh melentur, dia pecah kaca. Tapi kalau ductile ni dia bersifat macam keropok lekor. Keropok lekor kita boleh lentur-lentur, tapi kita tak boleh lentur sangat. Kalau keropok lekor tu kita lentur, pap, dia patah juga. Okey, so dia ductile macam itulah. Alright, so seterusnya the factor that govern the way of rock deform are as follow. Okey, sebenarnya perubahan bentuk batuan ini semua adalah dikaitkan oleh beberapa faktor lah. Okey, antaranya adalah confining pressure and temperature, dan kedua adalah time over which stress is applied. Okey, berkenaan dengan poin yang pertama tu, confining pressure. Okey, confining pressure ni adalah tekanan di sekeliling batuan tu. Okey, kalau tekanan dia rendah, okey, dia mungkin tidak pecah. Okey, tapi kalau tekanan yang tinggi, mungkin dia pecah ataupun dia berubah bentuk yang lebih drastik. Okey, kemudian berkenaan dengan suhu. Okey, suhu yang rendah akan menyebabkan struktur tu mungkin lebih pecah. Okey, lebih cepat pecah sebab suhu yang rendah, material batu tu sendiri dia tak cukup panas atau mungkin dia masih lagi dalam keadaan rigid. Tapi kalau suhu yang sangat tinggi menyebabkan struktur batuan tu dia menjadi lembut. Sebab batu ni dia berubah bentuk dalam keadaan suhu yang tinggi. Nanti kita akan tengok kaitan dia suhu tinggi dengan pembentukan fold. Okey, seterusnya kalau kita tengok time over which stress is applied. Kalau kita tengok, kalau daya ni dikenakan pada batu dalam masa yang lama, okey, dia perlahan-lahan. Apa akan berlaku pada batu tu? Batu tu akan berubah bentuk secara perlahan-lahan. Sama ada dia bulking ke ataupun dalam erti kata yang lain dia mengembung, okey, mengembanglah. Tapi kalau kita kenakan daya dalam tempoh masa yang singkat, apa akan berlaku pada struktur batu tu? Terus pecah. Sifat inilah kita boleh kaitkan sama ada dia brittle ataupun ductile. Okey, kalau kita tengok contoh di sini, alright, ini adalah kita boleh anggap sebagai struktur batuan dalam bentuk blok. Compressional stress ataupun daya mampatan. Okey, daya yang dikenakan kiri dan kanan menyebabkan struktur ni pecah. Okey, so kalau kita tengok kat sini, alright, kita boleh anggap ini adalah struktur batuan dengan lapisan. Okey, so dia boleh berubah dalam keadaan sama ada dia flattening, folding ataupun fracturing. Okey, flattening, folding dan fracturing ni sebenarnya dia bergantung kepada dua faktor tadi. Okey,
okey, confining stresses, temperature, dan adalah masa yang diperlukan untuk perubahan bentuk tu lah, daya dikenakan. Okey, so kalau kita tengok, bila kita kenakan daya kiri dan kanan, kalau dia flat, dia jadi macam mana? Okey, dia jadi semakin menegak, meninggi. Okey, dia flat lah, semakin meninggi lah. Alright, so kalau dia folding, okey, dia akan jadi seperti macam lipatan. Alright, kalau dia fractured, dia macam mana? Dia mungkin pecah atau terpisah secara shear. Kalau kita tengok kat sini, sebenarnya compressional stress ni lah menyebabkan sama ada dia flattening, folding dan fracturing. Dan keadaan ni seperti mana yang saya cakap tadi, dia bergantung kepada dua faktor yang utama tadi. So awak kena keep in your mind. Alright, so kalau kita tengok yang seterusnya adalah tensional stress. Okey, tensional stress ni adalah daya terikan lah. Okey, yang mana daya terikan ini menyebabkan struktur batuan terpisah. Okey, dan biasa kita boleh panggil dia dalam bentuk, kita boleh kata kalau kita kaitkan dengan continental movement, dia adalah divergence. Okey, so kalau compressional ni dia adalah convergence. Okey, alright, so ini adalah contoh gambar dia lah. So yang mana tensional telah berlaku. Right. So seterusnya shear stress. Okey, shear stress ni pergerakan secara sisi lah, ataupun kita boleh kata dia sebenarnya shear stress ni dia senang kata dia bergerak secara horizontal, ataupun kita boleh panggil horizontal shear lah. Alright, so kita nampak lah kat sini. Okey, sebenarnya shear ni dia bukan hanya berlaku secara sisi, dia tegak ni pun dia boleh berlaku. Okey, kalau kita pergi lebih detail lagi berkenaan dengan daya yang dikenakan secara conventional stress ni, kita nampak ini adalah contoh folding. Nampak? Lipatan. Okey, sebab kebanyakan orang tak percaya batu ini boleh dilipat. Okey, tapi kita ada contoh. Sebenarnya bukan hanya satu contoh, tapi banyak contoh-contoh yang kita boleh jumpa di seluruh dunia. Okey, even di Malaysia pun kita boleh banyak jumpa struktur-struktur lipatan ni. Okey, so kalau kita nampak struktur batu ni berlipat. Okey, alright. So dekat sini kita boleh nampak dua bentuk folding yang utama. Yang pertama anticline dan yang kedua syncline. Okey, kejap lagi saya akan terangkan bagaimana kita nak membuat klasifikasi fold. Okey, yang kedua kalau kita tarik dia, okey, bila kita kenakan strain, dia jadi stretching lah. Okey, strain ni kalau kita perhatikan, dalam erti kata yang lain, struktur strain ni berlaku pada keadaan suhu batu sangat tinggi. Okey, suhu batu sangat tinggi. Sama juga dengan folding. Folding ni bila kita lipat, bila kita kenakan daya compression, pada suhu sangat tinggi, batu ni keadaan separa cair. Okey, menyebabkan dia boleh berlipat, atau bila kita tarik, dia boleh jadi stretch. Alright, ataupun kita boleh shear. Bila kita shear, tidak gagal, tapi sebaliknya dia berlaku perubahan secara kita nampak ni ricihan. Alright, so ricihan lah. So ketiga-tiga bentuk ni berlaku disebabkan oleh suhu yang sangat tinggi, dan yang kedua dia mengambil masa yang lama. Okey, seterusnya kita pergi how rocks respond to differential stress. Okey, seperti mana yang kita telah klasifikasikan tadi. Okey, ada tiga daya utama. Compression. Okey, compression ni causes shortening, menyebabkan pemendekan. Tension causes stretching ataupun pemanjangan, dan shear causes tearing. Okey, tearing ni proses koyakan lah secara ricihan sisi. Alright, so kalau kita tengok, kita pecahkan kepada dua bahagian. At shallow depth, rocks exhibit brittle fracture. Okey, ini berlaku pada kedalaman yang rendah lah. Okey, bila keadaan kedalaman batu yang rendah, ataupun kita boleh kata dekat dengan permukaan bumi. So bila dia dekat dengan permukaan bumi, suhu batu ni dia agak sejuk sebab dia terdedah dengan atmosfera. Okey, dan kalau kita tengok poin yang kedua, at greater depth, rocks deformed by ductile. So kalau kita tengok kat sini, biasanya struktur batu ini berada jauh di dalam permukaan bumi, yang mana dia dekat dengan magma. So magma ni dia sangat panas. So bila panas, menyebabkan batu yang berhampiran dengan magma ni menjadi separa cair, dan ada yang cair. Okey, so that's why dia mudah untuk berubah bentuk tanpa menyebabkan pecahan. Alright, so kalau kita tengok kat sini, alright, apa itu compression? Okay, compress or squeeze the rock body such as in the convergence tectonic plate. Okay, compress ni kita tahulah mampatan yang menyebabkan convergence lah. Contohnya convergence lah. Alright, kemudian tension. Okay, tension adalah forces pulling the rock apart such as the divergence of the continents. Okay, kita boleh tengok lah contoh sebelum ni. Kalau convergence ada pemisahan continents lah. Alright, kalau tadi yang ini adalah convergence tectonic plate. Okay, mampatan tectonic plate itu contoh dia. Kalau yang tension dia divergence of continents, dan kalau shear result from forces acting parallel but in
in opposite direction such as in fold. Okey, ni memang clear. Kita tengok. So daya ni bertindak secara sisi, satu katalah ke depan, satu ke belakang. Okey, antara boundary depan dan belakang itulah menyebabkan berlakunya shear. Alright, so seterusnya kalau kita tengok kat sini, alright, berkenaan dengan temperature. So seperti mana yang saya cakap tadi, kawasan yang cetek ataupun dekat dengan permukaan bumi suhunya rendah, dan yang dekat dengan magma atau jauh di dalam bumi dia mempunyai suhu yang sangat tinggi. So kalau kita perhatikan di sini, bila dia dekat dengan permukaan bumi, bila dikenakan daya compression, dia menyebabkan reverse faulting. Okay, so reverse faulting nanti saya akan tunjuk dalam next part B bagaimana reverse faulting ni berlaku. Alright, so ini asas saja, ini secara general bagaimana yang kita nampak ni, bila ada compression kiri dan kanan menyebabkan reverse faulting. Kemudian bila dia berada jauh di dalam permukaan bumi dekat dengan magma, bila dikenakan compression dia menjadi fold ataupun folding sebab dia suhu yang sangat tinggi. Okay, nampak kat sini pengaruh temperature terhadap struktur batuan. Okey, yang kedua tension. Okey, tension ni bila dia dekat dengan permukaan bumi dia menyebabkan normal faulting. Nampak tak? Dia adik-beradik faulting, tapi reverse ni dia naik ke atas, dan yang normal faulting ni dia turun ke bawah. Okey, dekat sini ada dua struktur utama yang awak kena tahu. Okey, keep in your mind, okey, yang mana satu foot wall, yang mana satu hanging wall. Okey, ini nanti kita akan tengok. Okey, hanging wall, okey, yang naik ni, foot wall yang dekat bawah ni, right? So yang ini hanging wall, kes yang ini hanging wall dia jatuh ke dalam, ke bawah, dan foot wall dia naik ke atas. Sebenarnya foot wall ni dia tak naik atau tak turun, dia bergerak kiri ke kanan saja. Yang menyebabkan dia naik turun adalah ni struktur ni, kes struktur tengah ni. Alright, so bila kita kenakan tension pada suhu yang sangat tinggi, apa akan berlaku? Dia jadi stretching, okey, memanjang lah. Alright, so kemudian kita masuk shear. Okey, shear ni pada suhu yang rendah apa akan berlaku? Okey, kita nampak, kita boleh lihat strip slip faulting. Okey, strike slip faulting, yang mana kita boleh nampak nanti dalam part B saya akan tunjuk gambar-gambar berkenaan dengan strike slip faulting. Okey, now kalau kita tengok kat sini, kalau dalam keadaan suhu yang tinggi dia menyebabkan shearing. Okey, dia tidak terpisah tapi sebaliknya berlaku perubahan lokasi. Okey, seterusnya kita masuk tentang sifat brittle dan ductile. Apa itu brittle? Apa itu ductile? Okey, brittle adalah rock which simply breaks rather than deform plastically by application of stress. Dalam erti kata yang lain, brittle ni dia mudah pecah lah bila kita kenakan stress, ataupun kita kenakan compression stress, ataupun kita kenakan tension stress. Okey, dia pecah. Tapi kalau ductile ni undergo considerable smooth deformation before the rupture. Okey, atau dalam erti kata yang lain, dia mengalami proses pemanjangan ataupun pemendekan ataupun lipatan dengan sifat plastik lah sebelum dia pecah dan sebagainya lah. Alright. Okey, seterusnya kalau kita perhatikan di sini, okey, dalam keadaan compression dan brittle, okey, kita tengok contoh structure di sini. Okey, kita nampak dia berlaku reverse fault. Okey, dia compress dan dia bersifat brittle. So seperti mana yang saya cakap tadi, dekat kawasan brittle ni dia biasa bersuhu rendah, dan ductile dia bersifat bersuhu tinggi. Alright, so seterusnya kalau tension dia berlaku normal fault. Okey, so normal fault macam saya tunjuk slide yang sebelum ni. Alright, so bila dia shear dia berlaku reverse fault. Nampak ni? Okey, reverse fault lah, satu bergerak ke sebelah kanan, satu bergerak ke sebelah kiri lah. Alright, so dalam keadaan ductile, so kita nampak dia fold. So bila compression dia fold, berlaku lipatan. So kalau dia tension dan ductile dia berbentuk budin. Okey, budin bukan budin. Okey, budin tu kawan pakcik awak. Okey, ini adalah budin. Okey, so budin ni dalam erti kata yang lain adalah seperti mana singkapan batuan daripada bawah. Okey, bila batu tu dalam keadaan cair ataupun dalam keadaan semi solid, okey, so bila dia berlaku regangan, struktur bawah tu tertimbul. Okey, seterusnya ductile shear zone. So kita nampak lah bila dia berlaku shear, okey, dalam keadaan ductile, so kita nampak shear zone kat sini. So satu ke sini, satu ke sana lah. Alright, so ini bergerak secara sisi dalam keadaan ductile. Okey, seterusnya kita tengok faktor yang mempengaruhi deformation. Okey, seperti mana yang saya tunjukkan sebelum ni, okey, ada dua faktor. Yang pertama confining pressure and temperature, dan yang kedua adalah time over which the stress is applied. Okey, so gambar-gambar ataupun figure-figure yang saya tunjuk sebelum ni dia telah pun menerangkan, okey, description kepada faktor-faktor ni. Okey, kalau kita tengok confining pressure and temperature, okey, rock may behave in brittle manner when near to the surface of earth. Kalau dia dekat dengan permukaan bumi, so suhu dia rendah. Jadi kalau suhu dia rendah, pressure dia pun rendah. So bila pressure rendah, so dia bersifat brittle ataupun rapuh. Tapi kalau dia dekat dengan magma atau jauh di dalam bumi, tekanan dia pun tinggi, suhu pun tinggi, jadi dia bersifat ductile. Okey, kalau kita ke poin yang kedua, time over which the stress is applied. So masa a rock
may not respond plastically if the stress applied is rapid. Okey, kalau masa yang daya yang dikenakan terlalu cepat, dia tidak boleh bersifat plastik, but may undergo extensive plastic deformation if stress applied is low but long sustained. Dalam erti kata yang lain, sekiranya stres tu dikenakan dalam masa yang lama dan konsisten. So stres tu rendah dan konsisten, dia menyebabkan perubahan bentuk. Okey, seterusnya kita masuk division of geological structure ataupun struktur-struktur geologi yang dikelaskan. Okey, sebenarnya kita ada dua pengkelasan utama. Okey, pengkelasan yang pertama adalah primary structure, yang mana melibatkan ripple marks, marks crack, cross bedding, graded bedding and burrows. Okey, 5 primary structure ni saya takkan fokus dalam chapter 6 ni, sebab kelima-lima structure ni kita boleh tengok dalam chapter 3 rock type dalam sedimentary rock. Okey, ini kebanyakannya adalah struktur sedimen. Okey, untuk chapter 6 saya akan fokus pada secondary structure yang melibatkan fold, foul, joint, unconformities, dan sebenarnya ada lagi iaitu incompetent dan competent rocks. Jadi untuk sesi kali ini, okey, cukup sampai di sini. Penerangan lebih lanjut akan diterangkan lebih lanjut dalam part B. Jadi cukup sampai di sini dahulu. Okey, so sebagai persiapan dan persediaan part B. Okey, so sekian, terima kasih. Kita jumpa di bahagian B. Dengan hikmah kita meneroka,